eh uh, itu ni sekarang dia nak masuk sikitlah tentang tentang murabahah. Okey. Saya nak cerita trend dekat Malaysia ni dulu. Okay. Dalam sesi yang lalu saya kata saya saya kongsi juga apa yang saudara Afian sebut dia kata awal-awal perbankan Islam dekat Malaysia ni adalah produknya bayinah. Ah uh, bayinah ni kalau siapa yang ingat, ingat. Siapa yang tak ingat, saya ingatkan. Uh, boleh buka soalan? Uh, boleh tapi saya takut saya terlepas poin saya. Boleh saja, ah uh, terus saja. Mungkin kalau saya terlepas awak tanya lagi nanti, ya. Mungkin awak awak tanya lagi nanti. Baik. Bagi siapa yang ingat Inah itu apa? Inah ni adalah seseorang tu dia nak pembiayaan. Ini inah yang diamalkan hari ini ya, eh, dan yang diamalkan oleh perbankan Islam. Orang yang nak masuk dalam uh, transaksi bayar INAH ni tujuan dia jelas, dia nak duit. Dia nak duit, so dia bagi kepada perbankan Islam. Perbankan Islam buat apa? Perbankan Islam tahu lah, kalau dia bagi duit, lepas tu minta lebih itu hutang. Jadi dia pun topingkan sebagai jual beli. Macam mana dia topingkan dengan memperkenalkan satu dummy produk, satu barang yang tak diingini pun oleh pelanggan. Pelanggan tu nak duit. So apa perbankan Islam ni kata? Okey, aku nak jual kau sebahagian bank ni. Kan aku jual office bank. Ha, pelanggan pun kata okey aku beli. Berapa harga? Harga dia 100,000. Harga 100,000. Untuk aku bayar kepada bank secara beransur-ansur selama mungkin 5 tahun. 100,000. Lepas tu selepas dia dah sokol beli tu, dia jual balik kepada bank. Okey, sekarang ni saya nak jual balik office tu kepada bank dengan harga berapa? 80,000 ringgit. RM80,000. Jadi akhirnya bank bayar dia RM80,000. So dia dapat pembiayaan RM80,000 dan dia akan kena bayar dalam masa lima tahun RM100,000. Perasan tak kat situ? So tujuan dia apa nak pinjam duit? Tapi pinjam dan bayar lebih tu riba. Perbankan Islam buat apa? Dia selindung. Ini awal-awal, zaman awal. Dia selindung dengan dummy produk. Ini saya cukup pelik. Macam mana ulama-ulama dan ilmuwan pada zaman itu membenarkan benda ni? Hmm. Macam mana mereka boleh membenarkan benda ni? Sedangkan semua orang tahu, produk itu dummy saja. Katalah handphone. Handphone itu dummy saja. Dia tidak diingini pun dalam transaksi itu. Dia disertakan untuk berbohong. Dia disertakan untuk menutup sesuatu. What are you trying to hide? You are trying to hide alone. Ha? Huh? Dengan uh, apa yang appeal as sales. Itu itu saja sudah sepatutnya membuatkan kita kata, eh, what's wrong with these people? Kan? Uh, adakah mereka jujur tak sedar? Atau apa sebenarnya? Hmm. So, awal-awal tu produk-produk perbankan Islam banyak kepada Aina. Tapi lepas tu orang dah tak guna lafaz Aina. Ini sebab dah dapat banyak kritikan. Sebab memang majoriti ulama' mengharamkan Aina dan bayul inah yang dihalalkan dalam mazhab syafi'i pula bayul inah yang tidak mengikat transaksi pertama dengan kedua tadi kan ada dua transaksi kan bank jual saya jual balik tu tak ada dua transaksi dalam mazhab syafi'i benda ni halal dalam keadaan yang tidak dirancang Maksudnya maksud dia awak tak boleh ikat transaksi pertama dengan kedua awak tak boleh ikat so dia macam ni okey awak datang ke bank okey bila awak beli daripada saya awak mesti jual balik kepada saya. Ha, dalam satu akad tu, awak kena janji buat dua benda. Dua-dua hmm. pihak ni kena janji buat dua-dua benda. Ha, itu sepakat ulama syafi'ah mengharamkan al inah yang macam tu. Dan itulah al inah yang dibuat oleh perbankan Islam. Nah, ha, itu al inah yang dibuat oleh perbankan Islam. Ha, kemudian, bila nama al inah itu dah busuk, dah buruk, orang pun dah sedar. You, kalau tanya orang awam, orang awam pun nampak benda ni masalah. Dan, so, apa dia yang tukar? Dia yang tukar kepada, ha, ini kontribusi sikit, kepada bayi'ul bisa mana aja, BBA. Ha, Baik bisa mana aja ni sebiji sebenarnya dengan dengan bayi'ul inah ni. Uh, cuma ada uh, dia saya tak lihat apa perbezaan uh, baby Man ajil dengan baiinah dia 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 sebegini je sebenarnya dia ada unsur ainah juga dekat dalam dia uh, sebab tu uh, dulu selepas baiinah ni yang popular Baik uh, baby Baik Man ajil tapi baby Man ajil ni pun ada ada baiinah dekat dalam dia jadi sekarang ni dah tak popular sangat baiinah atau oh, sorry bba ni baby saman ajil pun dah tak, dah tidak popular hmm, dah tidak dah tak popular sebab apa sebab orang dah dapat tahu dalam dia ada baiinah juga hmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kemudian bila BBA pun sudah terbongkar masalah dia beralih pula kepada murabahah ha ini tahu ini produk yang terkenal like 10 20 years 10 10 years back maybe ya murabahah 10 20 years lah, i can say. murabahah ni terkenal popular murabahah ni kita akan cerita pada pada malam ini tapi tahu tak awak, sekarang ni murabahah pun dah makin tak popular sebab orang dah perasan banyak masalah juga dalam murabahah hari ini kontrak yang paling popular di kalangan perbankan Islam ni adalah tawarak tawarruk. Hmm. Sebab apa? Sebab murabahah ni awak dapat produk, awak dapat aset, awak dapat rumah. Tawarruk ni awak dapat financing, awak dapat duit. Ya, awak dapat duit. Angkum Ustaz, bank Islam sepatutnya apa? Pinjam RM100, bayar RM100. Okey, ini bukan solution lah. Sebab kalau pinjam RM1, bayar RM1, dia akan ada masalah inflasi. Kan? Dia akan ada masalah inflasi nak kena settle dekat situ. Sebab duit yang dipinjam tu tak sama nilai dengan duit yang dibayar balik. Sebab kata kalau awak bayar balik lepas 20 tahun, nilai yang awak bayar dengan duit yang jumlah tu sama. Tetapi nilai dia tidak sama. Jadi masalah dia bukanlah kepada pinjam RM100,000 bayar rm ribu Masalah adalah pada duit itu sendiri. The money itself is problematic. Fiat currency itu problematic. So kalau nak tanya saya, the pure real Islamic finance, bukan banking. Banking tak ada dalam Islam. Pure Islamic financing. Dia mesti berasaskan duit yang benar-benar duit. Nah, sebab if you were to insert fiat, then serious problem will be. Yeah, will be there. Okay, start. sekarang ni belum ada, kita tak ada currency lain, kita hanya ada uh, duit ini. So, cadangan saya adalah, instead of pinjamkan, awak buat motor rabah. Awak buat masyarakat. Sebab apa? Sebab orang nak untung. Sebab orang nak kalis inflasi. So, bila dia nak kalis inflasi, dia tak bolehlah kata, aku bagi rm ribu, kau bagi aku balik rm ribu. Sebab itu dah clear-clear nampak riba. Sebab lain. Walaupun maybe nilai sama. Jumlah lain, tapi nilai sama selepas 20 tahun kan so benda ni really problematic so saya cadangkan masuk dalam akad mudarabah. masuk dalam akad musyarakah insyaallah nanti satu hari kita buka pasal akad mudarabah. akad musyarakah kita ada akad-akad ini untuk selesaikan masalah ni okey uh, tu nanti insyaallah ibu kata topik zakat pelih bagi kisah zakat pendapatan bila cukai okey itu nantilah ya itu nanti dulu baik jadi sekarang ni akad yang terkenal apa? Akad yang paling tersebar adalah akad tawarruq. Ha, nanti satu hari khas kita settle pasal tawaruk. Murabahah pun tak boleh habis hari ini. Murabahah pun akan mengambil beberapa sesi. Kita akan masuk kepada dalil-dalil. Kita akan tengok hadis-hadisnya. Kita akan tengok perbezaan pandangan ulama' berkenaan isu ini. Hmm. Kita buka apa yang selama ini dicerita dekat universiti. Orang awam tak tahu. Kita buka. Alhamdulillah hari ini, uh, it is accessible. Jadi, uh, tak sepatutnya untuk kita uh, sembunyikan. Istilah inflasi, istilah ekonomi digunakan untuk menghambakan umat. Okay, betul. Inflasi ini merepek. Inflasi yang ada hari ini adalah inflasi buatan is artificial inflation, uh, chronic inflation. Hmm. Dia ada uh, inflation, ada chronic inflation, ada hyperinflation. Hyperinflation ni duit hilang nilai secara tegas, uh, secara drastik dalam jangka waktu yang sangat singkat. Tapi kalau chronic inflation adalah duit tu secara berterusan hilang nilai uh, secara konsisten Sejak berpuluh-puluh tahun itu hilang nilai pelan-pelan hilangnya. Itu chronic inflation. Dan chronic inflation ini berlaku kepada uh, semua currency dalam dunia ini. Dia tak natural, dia tak natural dan dia zalim. Dia adalah uh, daylight like robbery kita kata. Uh, uh, pencurian di pagi hari. Uh, orang tak tahu orang kerja macam macam apa uh, membanting tulang, simpan duit dalam bank dan dia tak tahu duit dia hari-hari dia orang curi. Cara orang curi itu macam mana? Dengan print more money. Bukan print pun. Maksud dia create more money, create more debts, you know, create more debts. Bila more debts are created, duit yang awak simpan dalam bank itu pun hilang nilai. Maksud awak dicuri. Ini kezaliman ini. Uh, so betul inflasi ni, inflasi especially artificial inflation ni berkait sangat rapat dengan uh, riba. Dia adalah kesan kepada riba. Okey. So, kenapa murabahah ni terlalu penting? Hmm. Apa? Okey, kita jangan cerita tawaruk lah kita cerita murabahah dulu. Inah kita dah pas. Sekarang ni kita cerita murabahah. Nanti kita akan patah balik kepada inah sikit ya. Kemudianlah berdasarkan sesi-sesi yang akan datang. Kenapa murabahah ni penting? Sebab akad murabahah adalah akad asasi kepada kesemua produk. kesemua produk-produk utama perbankan Islam. Okey, kita boleh rumuskan lima produk utama perbankan Islam. First sekali adalah murabahah. Murabahah lil amiri bisyira. Okey, kemudian adalah mmm mm, mm, ni maksud dia musyarakah mutanaqisah uh, musyarakah mutanaqisah maksud dia uh, uh, apa uh, awak punya perkongsian bahagian tu berkurang semakin tahun semakin berkurang semakin awak tambah okey uh, semakin berkurang kepada pihak bank semakin bertambah perkongsian awak awak punya share uh, dalam property itu bertambah setiap uh, setiap kali awak membuat pembayaran itu dia bagi musyarakah mutanaqisah kemudian aitab aitab ni al ijarah thumma al bai' uh, ini sokong islamik hire purchase lah. uh, awak sewa lepas tu awak beli. Okay, sewa beli. Uh, ini transaksi sewa beli. Aitab lah. Orang panggil Aitab. Al-Ijarah Thumma al dia ambil akronim tu. Kemudian istisna. Okey, ni bagi nak buat projek-projek pembinaan dan dan sebagainya. Kemudian tawarruk. Jadi bila campur dengan murabahah, ni adalah lima transaksi utama perbankan. Perbankan Islam Islamic Finance. Dan kalau awak faham murabahah, awak akan faham bahawa murabahah adalah transaksi ataupun akad yang berada pada kesemua transaksi-transaksi yang empat selepas itu. So, murabahah ni dia punya akar eh? murabaha ini asah, dia. Murabahah ni asas dia. Murabahah hilang, hilang perbankan Islam. Saya ulangi sekali. Murabahah ni roboh, roboh perbankan Islam. Okey. So awak kena faham betul-betul murabahah ni apa dan apa masalah dia sebenarnya? Apa masalahnya yang ada pada, pada murabahah? Dia tak semudah yang sebahagian ustaz-ustaz ni kata, oh ni jual beli, ni jual beli maka halal. Dia dia bukan se sorry tu saya, dia bukan selekeh itu. Isu ni bukan selekeh itu. Uh, macam kita umat Islam tamadun kita tamadun lama. Janganlah bercakap kita ni macam budak-budak, macam sebuah tamadun yang baru belajar. Kita dah melalui ribuan tahun umat Islam ni. Kita ada sistem ekonomi yang paling padu dalam sejarah. Tapi kenapa kita senang-senang di katik dan ditipu-tipu oleh sebahagian orang ni? dia bukan semudah, oh akad tukar daripada hutang, dia jual beli, maka jadi halal. Dia bukan semudah itu sahaja.